Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Salam pengakap. Saya Siti Darwisyah Yana binti Muhammad Zaiful dari 4 UKM Sekolah Kebangsaan Majlis Baru. Ingin berkongsi dengan rakan-rakan simpulan dan ikatan pengakap. Buku sila. Ikatan buku sila berfungsi untuk menyambung dua tali yang sama jenis dan saiz. Biasanya untuk menyambung tali kemah atau bungkusan hadiah dan ikatan anduh kerana mudah dibuka. Cara ikatan buku sila ialah kanan atas kiri pusing, kemudian kiri atas kanan pusing. Cara membukanya ialah tarik di sini, kemudian leraikan. Ikatan bunga getih digunakan untuk menyambung dua tali yang tidak sama saiz. Itu sahaja dari saya. Sekian, terima kasih.